Don't try to cover it. Kubliya pibaro. Kanigadi ka Meghalaya blog channel. Kanigadi sin kabasan bangawan cho umpung. Shawikiwa ngansalit ban kwai. Nalakams ay bakabaning. Ngay kubliya namtan may baro. Kinong Christian ya kanigad channel. Hope you enjoy the video. Do share, like, and subscribe. Odi. Ya ka biang ni. Oh jom katan patte. Biang ni kelatan. Ini memang bom lah. Kruk ni. Kelab. Kak su biang ke size. Oi berit nak. Parah. Oh, ayo. Oh, tung. Oh, kah klang hal eh. Ah, dah. Ah, dah. Di. ต่อเอ๊ะสองมั้งอันนี้คันนี้ตึกละเฮ็ดละเด้อคันนี้จะอ่านเงินยันตุลันอะจุรงอ่ะจุรงตั้งมาบันตั้มหรอข้างมาฮะป้องคันนี้เด้อกวนอ๋อกวน อันเจ้าสุดตัวโอ้ยดังยังเห็นเหรอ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 
Em vô cả lạnh lắm. Em là ăn cho xong nè ông cả đợt tua về tan ông chụp lại biệt tua cả đợt tan ông tua là ăn cho xong nè nắng nè ta lấy chú ai biết ta lại biết nè tin này bắt ta quá sắc cút nè lại cút sư cô là rung hàm mau lắm. Oh, em tu ko dang lat. Ta ai tan ta ta. Tan ni. Ya memang tinggi lat lah. Jaja kan ni. Em ke kala kala rung hang mau lah. Sport. Lele yu bana. Sport. Sakut noh. Lele ana. Sakut nah. Mana ngan kat mana? Oh, tu kala lat. Lat. Kerwai tan skis tan. Oh, lah bulan. Ai pun song.
Lah ibu ngadu lembut ke pahit lah. Tidak boleh di pahit. First catch. Big guy over here, no good. Dia lah kan biang tak sais. Eh, bak warat cincong sah. Oh, kalau biang tak sais. Ah, perak cincong sah. Dia kalau biang tak sais. Dia gelap. Odi. Dah. Kalau biang ni, sulit ski. Look at Pet Munch Day. Oh, got a leech to shamal at the dock, huh? Oh, let oil. I'm going to skip it, Jay. Oh, don't you draw? Oh, wrong, yeah, it's so hard. Wrong, you draw? I don't know. Tuh, matang juga kat Boman. Oh, tuh. Merah lah sejauh jalan ungu tuh, rak besi. Rak besi ni deh. Kelan. Oh, kalau 8 jam. Oh, kalau 8 jam. Oh. Dia kalau abis yang gak ada rak cincong, sarai. Ya, kalau 8 jam. Oh, kalau abang le, eh, long pun cinta song, cinta song. Tak pedang pak Yusport. Hey.
Oli. Hidden strong. What strong? Sisi ke don? Okey. Oh, tong nak nanti. Long. Ya, mian tu rawan, rawan tu kan. Dengan ini dia, dah layak dah selek dengan KBL, dah layak dia semua dia, dah layak dah sepa, dah layak dah. Dia dah layak dah semua dia. Lại lắm hơn, nó lại đang thò bèn đấy, mà phải, nó chẳng, lệ nó là nó, cái thằng cắn là cầm nó vào về anh.